sementara kita bercakap tentang perjalanan jauh itu ya pasti kita banyak bercerita tentang masalah kemalangan jalan raya yang berlaku disebabkan oleh mungkin tertidur seketika ataupun masalah micro-sleep. Ya. Jadi ini uh -huh. perkara yang serius kerana satu saat saja boleh meragut nyawa. Betul, betul. Jadi ini yang akan kita bincangkan hmm. iaitu berkenaan dengan micro-sleep. Uh, Klik mata boleh meragut nyawa. Dan ya. bersama dengan kita di studio, saya kenalkan iaitu ada uh, sebelah saya, Puan Masita Mat Isa selaku Timbalan Ketua Pengarah bagi Operasi Agensi Pengangkutan Awam Darat, APAD. Selamat pagi, Puan. Selamat ya, pagi. Dan juga ditemani oleh Profesor Dr. Louis Adai Kalam, selaku Ketua Pegawai Eksekutif Alpha pa international training and consultancy gmbh juga merupakan presiden persatuan sleep apnea malaysia selamat pagi selamat pagi Prof. Terima kasih doktor bersama kami betul ya. uh, lah dia ya. microsleep ni dia bahaya sebab betul. Um, even um, 0.05 saat saja pun ya. boleh menyebabkan ya um kita berada dalam risiko kemalangan. Okay. Jadi uh, mungkin kita mulakan terlebih dahulu kerana kita nak bercerita juga tentang uh, keselamatan jalan raya ni yeah. uh, dan uh, APAD atau agensi pengangkutan awam darat berfungsi ya yeah. untuk memastikan agar isu-isu ini dapat ditangani. Jadi uh -uh. kita nak tahu pada ketika ini apa fungsi sebenar yang dijalankan oleh okay. APAD. Yeah. Terima kasih uh, Ismail dan Hipon. Yeah. Uh, yeah. uh, APAD agensi pengangkutan awam darat mm -hmm. ditubuhkan pada Januari 2019. Yeah. Uh, fungsi dua fungsi utama kami adalah fungsi pelesenan hmm. dan fungsi pemantauan dan pengawalseliaan pengawal kepada kenderaan itu sendiri. Oh. Dari segi pelesenan, kita merancang melaksanakan dasar sedia ada uh -huh. uh, di bawah Akta Pengangkutan Awam Darat yeah. 2010. Ya, yeah, skop pelesenan ini merangkumi perkhidmatan rail, bas, terminal teksi e-hailing serta pengangkutan barangan melalui jalan raya dan rail. Mm. Uh -huh. Itu dari segi pelesenan. Dari yeah. segi pemantauan dan pengawal seliaan pula, hmm. kami menetapkan syarat operasi pihagaan prestasi serta keperluan keselamatan okay. termasuklah pematuhan kepada iCOP industrial code of practice ya yeah, okey dan kita juga ingin sentuh juga berkenaan dengan microsleep ni prof jadi yeah. uh, bermula puncanya pastinya sebelum perkara itu berlaku yeah. uh, keletihan uh, sudah pun uh, berlaku maksudnya mungkin ada rutin yang perlu diuruskan urusan-urusan yang telah pun diuruskan akhirnya apabila uh, ketika pemanduan itu berlaku atau berlangsung maka berlaku ala micro sleep ni tanpa disedari. Ya. Jadi punca utama berlakunya micro sleep ni juga mungkin boleh dapat kita huraikan. Jadi kalau kita ya. lihat sekarang ni, sebelum sebelum saya menjawab soalan tu saya nak tambah sedikitnya dari segi statistik. Ya. Uh, saya dimaklumkan bahawa pada setiap 50 sahaj berlakunya satu kemalangan. Hmm. Ha, dalam satu jam setengah, iaitu 90 minit, hmm. kita boleh lihat bahawa kemalangan yang berlaku di negara kita ini adalah sebanyak 104 hmm. kemalangan. Dan dalam sejam setengah itu, hmm. ataupun 90 minit itu, kita boleh lihat satu nyawa akan hilang. Hmm. Satu nyawa akan hilang. Jadi begitulah besarnya masalah uh, kemalangan yang berlaku di jalan raya di Malaysia ketiga ini. Ya. Yeah. Jadi balik kepada soalan uh, Puan Sofia tadi. Yeah. Okay, uh, isu dia sebenarnya datang daripada namanya pun micro slip, mm -mm. Yeah. bukan micro lutut. Uh, micro slip. Maksudnya dia datang daripada masalah kurang tidur, tidur ataupun tidur. gangguan tidur. Ya. Mengantuk. Jadi ha, mengantuk dan sebagainya. Hmm. Di abad yang ke-21 ni kalau kita lihat rata-rata masalahnya datangnya daripada manusia ini amalkan ku kurang tidur ataupun gangguan tidur. Hmm. Hmm. Manusia ini merupakan satu-satunya mamalia hmm. yang melambatkan tidur hmm. dan tidak mahu rehat. Ha? Hmm. Jadi puncanya datang daripada yeah. sana dan kajian yang saya telah buat saya dapati bahawa kebanyakan uh, warga Malaysia ni yeah. dia tidur dalam 5 hingga 6 jam saja hmm. walaupun keperluan tidur itu adalah 8 jam satu jam. malam yeah. jadi bila dia dia tidur 5 jam contohnya hmm. patut kena tidur 8 jam dia dah hutang tidur sleep hmm. debt hmm. selama 3 jam sehari daripada hari pertama sehingga hari yang kesembilan dia akan menghasilkan isu kedua pula hmm. iaitu kelesuan hmm. ha, letih yang terlampau bila dia dah terletih terlampau tu ha, itulah yang memuncakan satu daripada puncanya berlakunya Uh, micro sleep lah yeah, itulah masalah yeah. uh, mamalia bernama manusia mamalia anak mamalia manusia lah ya. orang bagi yeah. tidur tak nak tidur nah, tapi tidur. ataupun mungkin ada kekangan-kekangan menyebabkan tidur itu terganggu. Betul. Terganggu. terganggu dan sebabkan itu berlakunya orang kata masalah tidur yeah. dan kemudian jadi mengantuk dan dia terjemahkan pada kemalangan jalan raya tapi yeah, mungkin yeah. ada dapatan ya uh, Puan mm. berkenaan yeah. tentang masalah kelitian pemandu kawalan mm. mengantuk dan sebagainya menjadi banyak penyumbang kepada kemalangan jalan raya yeah. apatah lagi mungkin kita lihat juga kepada isu pemandu lori yang memandu dalam ya. jarak jauh ya dan ya. Uh, durasi yang panjang ya. dan ini menyebabkan mereka keletihan dan uh, mungkin boleh menjadi risiko kepada kemalangan-kemalangan maut. Ya. Okey, baik. Terima kasih. Um, ya, yeah, memang betul. Keletihan yeah. pemandu, uh, kelesuan, pemanduan mengantuk dan microsleep sememangnya merupakan faktor yang menyumbang kepada kemalangan dalam sektor pengurutan awam darat seperti bas dan lori. Yeah. Menurut uh, statistik eh, oleh pihak uh, PDRM, uh -huh. sehingga daripada Januari hingga September 2025, baik. sejumlah 481,703 kemalangan jalan raya telah direkodkan yang melibatkan 4,875 kematian, 2,140 kecederaan parah dan lebih 200,000 kecederaan yeah. ringan. Angka ini jelas menunjukkan bahawa kemalangan jalan raya hmm. masih berada pada tahap yang membimbangkan. Yeah. Hmm. Baik, kemalangan ini kebanyakannya um, seperti yang, yang Tuan Ismail uh, maklumkan tadi, yeah. um, ber, uh, terutamanya kepada bas dan lori yang beroperasi dalam tempoh masa yang panjang yeah. serta perjalanan jarak jauh. Mm. Okay, keadaan ini meningkatkan risiko keletihan pemandu, yeah. terutamanya apabila melibatkan jam perjalanan yang panjang, rehat tidak mencukupi dan tekanan mm. biasanya daripada pihak majikan yeah. untuk dikejatri, ya, yeah. yeah, yeah. untuk patuh masa Deadline dan sebagainya. Yeah. Baik, menurut kajian Myros mm -hmm. pada tahun 2014, pada tahun 2014 saya kajian tersebut mendapati 66 mm -hmm. daripada kemalangan jalan raya memang berpunca daripada faktor pemandu. Mm termasuk sikap, tingkah laku dan keupayaan pemanduan. Uh -huh. Dalam kelompok faktor pemandu ini, keletihan, mengantuk dan microsleep yeah. menyumbang kepada terjejasnya tumpuan, uh -huh. masa tindak balas dan keupayaan membuat keputusan. Uh -huh. Ya. Yeah. Yeah. Um jadi dari segi APAD, lah ya. Ha? Kami menekankan kepada peri pentingnya hmm. pematuhan kepada ICOP. ICOP okay, okay. adalah uh, short form for hmm. Industrial Code of Practice. Okay. Di mana <coughs> uh, setiap pengendali hmm. perlu memastikan Uh, uh, perlu patuh kepada lima komponen utama di dalam ICOP itu sendiri Baik. iaitu uh, pematuhan atau pengurusan kepada pengendali okay. uh, kepada pemandu yeah. kepada kenderaan dan juga kepada pengurusan risiko dan rekod dan hmm. okay, sekiranya uh, pihak syarikat patuh kepada uh, pengurusan atau a uh, you know perkara-perkara yang perlu dipatuhi ini okay. maka insyaallah a uh, apa ni pemandu akan lebih Uh, terjaga kewajibannya hmm. ya sebab di dalam salah salah satunya tadi pengurusan pemandu hmm. termasuk latihan awareness kepada pihak pemandu untuk rehat hmm. 8 jam ya hmm. uh, untuk pemanduan 8 jam is maximum dalam tempoh 24 jam 8 jam itu maksimum dengan setiap 4 jam perlu rehat 30 minit okey hmm. tak, tak boleh dia terus tak boleh tak boleh tu eh? yes. Yes. yes itu menyebabkan Letih. letih. Dia letih mm -hmm. uh, jadi berbagai faktor mm -hmm. yang akan menyumbang kepada uh, yeah. malangnya. Nak-nak pemanduan malam kan? Yeah, tuan, Lagi yeah. berisiko yeah. kan? Yeah. Perlu lebih fokus kan? Yeah, yeah, uh, yeah. Melihat jalan, yeah. keadaan di sekeliling yeah. kita. Kadang-kadang yeah. ya, benda yang kita tak sangka-sangka, tak dijangka yeah, kan? Betul. Berada di hadapan kita dan sebagainya. Yeah. Jadi um, kalau boleh saya nak, nak, um, nak petik kembali apa yang disampaikan oleh Puan mm. tadi. Mm. Antaranya juga menurut daripada uh, sias, Jabatan Siasatan Polis Trafik iaitu menyatakan sikap pemanduan juga mendorong kepada perkara ini berlaku kemalangan Hampir 80% prof ya. jadi ya itu antara risiko juga sebab ada yang mengambil mudah ketika pemanduan ya mungkin dalam keadaan yang bersahaja ataupun mungkin lupa memberikan signal dan sikap-sikap seperti ini juga mendorong ke arah kemalangan dan sebagainya prof Ya memang benar apa yang dimaklumkan oleh jabatan siasatan polis trafik saya pun hmm. ada menonton selamat uh, pagi saya, apa ni nadi seri pagi ini hmm. dalam uh, 15 November tu ada pegawai daripada jabatan siasatan polis trafik yang datang hmm. jadi mereka pun memaklumkan bahawa sikap tu adalah hmm. satu faktor dia Betul. sebenarnya balik kepada faktor sikap ni juga bila kita bercakap tentang orang yang mengalami kurang tidur ataupun gangguan tidur, uh -huh. telah terbukti dalam kajian menunjukkan bahawa mereka-mereka yang menghadapi masalah seumpama ini mm -hmm. ataupun kurang tidur ni dia akan mengakibatkan masalah di bahagian prefrontal cortex iaitu bahagian depan otak okay. dia okay. di mana otak okay. tu tidak berfungsi seperti apa kebiasaannya ah. jadi sementara dia akan melalui perubahan sementara okay. perubahan sementara yang akan membuatkan orang tu bertindak mengikut apa yang dia rasa dia perlukan contohnya okay. mungkin dia akan memandu secara laju okay. ataupun memandu secara okay. bahaya ah ha, jadi ini semua sebenarnya datangnya daripada kurang tidur juga hmm. kurang tidur dan gangguan tidur yeah. jadi tindak balas yang perlahan dan juga kadang-kadang dia juga apa membuatkan apa ni uh, otak ni akan buatkan kita uh, tindak balas dulu tapi dia tak tengok apakah consequences jangka ah. panjang. Hmm. Uh, bila ada je double line dia cuba potong. Hmm. Yeah. Uh, jadi memang uh, sikap ni dibentuk oleh uh, tidur juga. Yeah. Kalau kita okay. tak cukup tidur dan kita ada gangguan tidur, hmm. dia akan mengganggu cara you know pembawaan kenderaan. Hmm. Hari ini kalau kita lihat kebanyakan kenderaan walaupun hmm. dah boleh boleh kita katakan dah canggih lah yeah. dah ada semua no, kan? ah, ya macam-macam no itu yeah. uh, memang membantu. Betul. Tak, betul -betul. Uh, memang membantu bukan hmm. saya kata tidak tapi kenapa kita kena bawa masalah tu kepada kereta untuk memberitahu kita hmm. kita ni dah micro hmm. <laughs> mungkin itu benda tu dah terlambat yeah. sebenarnya pucuk pangkalnya datang daripada kurang tidur manusia ni kurang tidur ataupun kurang rehat okay. ataupun tidak uh, meng mengatasi masalah gangguan tidur yang ada pada mereka. Mm. Uh, jadi bagi saya memang bagus kalau ada benda-benda macam ni yeah. di dalam kereta. Mm. Tapi janganlah bawa sampai ke jalan tengoklah punca dia root cause analysis lah. Yeah. Yeah. Tapi kan the root kalau rasa dah mengantuk masa bawa kereta ni apa mm. yang boleh kita mm. buat ni? Kalau ada tips-tips yang boleh dikongsikan boleh okay. yeah. doktor supaya mm. ia tak membahayakan orang lain. Kalau dah mengantuk dan uh, dah mula membawa kenderaan kendrani, yeah. yang pertama saya syorkan, of course seperti apa yang Puan Masita kata tadi, mm. mungkin setiap dua uh, jam ataupun empat jam perlu berhenti. Kalau dua jam memang bagus, amalkan mungkin lima belas minit uh, rehat yeah. dan teruskan perjalanan. Mm. Huh? Mm -hmm. uh, kalau empat jam tu memang perlu. Uh, rehat yang sekurang-kurangnya 30 minit lah. Mm -hmm. Okey. Di samping itu juga pengudaran kereta. Maksudnya kadang-kadang dia kena wind down dia punya okay, screen oh, bagi masuk. dia uh, angin luar masuk. Kadang-kadang mm. kita mengikut uh, angin yang ada aircon tu dia buatkan susah mm. kita Lagi lena lah tidur. Lagi lena pula. <laughs> ha, lepas tu kalau boleh bawa juga seorang lagi oh, uh, lah. ko, uh, macam co pilot lah. Jangan co pilot lah. pun tidur. itu ha, yang tak bagus mm. tu kalau dia tidur tu. <laughs> boleh dia agak <laughs> highlight juga. <laughs> ya. Ya. Uh, jadi ada banyak amalan yang boleh kita buat dan juga okay. mungkin uh, pemakanan pun perlu dijaga sebelum memulakan perjalanan. Mm -hmm. hmm. Karbohidrat tak bagus. Mm -hmm. Karbohidrat kompleks is okay. Okay, you no? Know? Uh, lepas tu uh, minum air yang banyak, hidratkan badan uh, mm -hmm. supaya, you know. Aa, mungkin juga kita akan kerap berhenti untuk buang air kan. Hmm. Itu pun satu cara untuk kita oh. pastikan no, kita tidak terus buat perjalanan yang jangka panjang tu. Hmm. Aa, sebab kita ni bila dah pegang steering hmm. tak nak berhenti. Betul. Kalau ya, boleh betul. sampai ke destinasi destinasi tu baru nak berhenti dan kalau kita lihat daripada statistik polis tu, ya. kebanyakan kemalangan ni dia berlaku hampir 30 ataupun 100 km sebelum sampai ke Destinasi, jangan ah, sampai hmm. dah? Hmm, dah dekat tu. Hmm. Ha, jadi dia ambil secara lebih apa sedikit lah. Ha, okay. tak okay. berhenti-henti. Jadi dia terasa lebih mengantuk dan juga uh, apa dingkatnya lesu lah. Ya menarik hmm. kajian dan statistik itu kerana ia menunjukkan hmm. di fasa mana sebenarnya fasa microsleep atau kecenderungan hmm. risiko kemalangan itu hmm. aa, boleh beraku ya. Tapi puan um, untuk A, agensi pengangkutan awam darat hmm. sendiri apa mungkin langkah-langkah yang boleh dicadangkan atau mm -hmm. boleh diambil yeah. untuk memastikan masalah ni tidak terus berlaku. Mm -hmm. Kerana ialah sekarang ni dah nak masuk cuti sekolah. Betul. Yeah. Mungkin mm -hmm. ada yang akan um, bercuti, um, perayaan lagi, Christmas yeah. dan sebagainya dan masuk pula tahun baru. Mm -hmm. Jadi ramai yang akan melakukan perjalanan jauh ni. Mm -hmm. Jadi ini waktu-waktu yang genting juga. Yeah, Jadi betul. apa mungkin yeah. antara nasihat-nasihat? Okay. terima kasih tuan Ismail dan puan. Mm -hmm. Um dari segi agensi pengangkutan darat, kita mm. menekankan perip pentingnya pengurusan lima faktor tadi. Okay. Di antaranya pengurusan kenderaan mm -hmm. pastikan kenderaan dalam keadaan baik. Mm -hmm. Ya, um, dibuat uh, maintenance schedule, uh, schedule mm -hmm. maintenance. Okay. Selain daripada itu, selain daripada yang tadilah, lah, uh, rehat secukupnya. Yeah. Uh, pastikan. Uh, okay. Salah satu daripadanya tadi adalah pengurusan risiko. Okay. Pengurusan risiko bermaksud kita uh, telah merancang perjalanan. Mm -hmm. Kita tahu apa yang akan ada di sepanjang perjalanan tersebut contoh kita ada sekolah kita ada bukit ya. kita akan merempuh terowong misalnya jadi kita aware yang hmm. perjalanan kita itu bakal menghadapi risiko-risiko tersebut jadi kita ambil perancangan awal misalnya ada R&R dan sebagainya kita rehat dahulu dan ya memastikan kita diri kita itu fit untuk memandu. Hmm. Saya juga tertarik kepada hmm. um, apa tu uh, tadi tu Ismail mention about others. Uh, uh, sorry, uh, peralatan untuk hmm. membantu pemandu itu. Hmm. Jadi memang uh, pihak kerajaan sekarang uh, amat menggalakkan mana-mana hmm. kenderaan awam terutamanya untuk ada uh, uh, peralatan tersebut. Hmm. Contoh ya, saya bagi contoh semasa kami melawat salah satu daripada um, dipanggil Uh, pusat pengedaran petroleum, okay. Sure. okay Pyros, okay? okay. Petroleum Institute of um, untuk um, pengagihan petroleum lah Petrol, di kawasan ya. Uh, baklang. Okay. Um, apabila seseorang pemandu itu mm. uh, ingin memandu, dia ada sejenis alat, sejenis tool dia letak dekat muka. Okay. And then kalau uh, alat itu menyatakan not fit to drive, uh -huh. jadi dia akan uh, pihak majikan akan minta supaya pemandu itu duduk dulu. You rest, mm. okay. kita akan ganti dengan pemandu yang lain. Oh, ada pemantauan. Yes, uh. ada pemantauan dari pihak majikan. Uh, life fit punya pemantauan. Life fit, yes. Dia tengok, mm. okay, you're not fit mm. to drive. Mm -hmm. Maybe malam tadi bergaduh dengan <laughs> rika kan boleh bersuara Kali? kot dia kata oi bangun bangun <laughs> no not really dia just uh, oh, mention muka saja lah uh, uh, maknanya alat itu boleh uh, kesan petik kelesuan uh, mengantuk uh, dan sebagainya okay. uh, to me uh, satu langkah yang baik yeah, lah. yeah, uh, kalau kita ada um, pelbagai kemudahan seperti dash cam you know uh, kamera you know depan hmm. dan belakang dan sebagainya betul? itu betul? sangat bagus betul okey wow. dia macam boleh jadi ulasan nampak mengantuk dah tu nah, oh, ya, boleh kepada berhenti dengan pemandu yang lain. Okay. Ya. Tapi yes. itu satu um, idea yang bagus ya. dan ya. Ya, ya. Uh, kerjasama yang bagus antara majikan dan juga pemandu. Ya. Uh, doktor mungkin kata-kata uh, tak akhir daripada doktor. Ya. Okey, uh, saya mungkin nak tambah sedikit hmm. ah, dari segi saya rasa sudah sampai masanya ya. bagi pihak majikan dan juga penguatkuasaan dekat Malaysia hmm. termasuk juga Uh, masyarakat umum huh? yeah. untuk mengetahui sebab sudah sampai masa untuk kita melalui program, program latihan. Mm -hmm. kita Sebenarnya MyROS dengan rakan strategiknya telah uh, membuat satu program, telah membangunkan satu program yang mana program itu adalah program pertama di dunia okay. di bawah kelulusan pertubuhan bangsa-bangsa bersatu. Mm. Pertama di dunia. Right. Dalam program ini, apa yang mereka buat adalah mem memahami tentang masalah-masalah mm. gangguan tidur Ya. serta bagaimana uh, kelesuan itu dapat diatasi. Hmm. Pada masa yang sama dalam program hmm. yang dijalankan oleh pihak MyROS itu, hmm. dah ada juga saringan tidur untuk mengetahui okay. apakah gangguan tidur yang ada pada pemandu-pemandu uh, uh, perikmatan awam darat ni. Hmm. Uh, jadi dengan, dengan menjalani program latihan itu, mereka mendapat salinan uh, satu apa ni uh, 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 saringan tidur ya. dan laporan tidur. Okay. Uh, sebab uh, ramai di antara kalangan penonton di luar sana mm. mungkin tidak tahu bahawa dah ada 80 jenis uh, gangguan tidur. Ya. Yeah. 80 jenis 80 gangguan jenis, tidur. Ah yeah. uh, 80. 80. Jadi mm. kita kena kenal pasti apakah gangguan tidur mm -hmm. dan apakah uh, punca-puncanya dan bagaimana nak mengatasinya. Jadi dalam program uh, Myros tu dia dah ada terapi-terapi uh, tertentu untuk Uh, mengelakkan kelesuan hmm. dan juga mengatasi gangguan tidur tersebut. Program sedang berjalan. Sedang berjalan. Okay, Myros diberikan bersama program. dengan Myros. Ah ha, dengan Myros. Ya. Okey jadi itu khas untuk pemandu-pemandu pengangkutan awam darat. Sebenarnya program tu di dihaskan untuk majikan-majikan uh, okay. yang mencarum kepada HRD Corp. Ah hmm. uh, okay. sebab uh, caruman yang mereka buat dekat HRD Corp tu boleh digunapakai pakai hmm. untuk melatih ah uh, pemandu-pemandu, terutamanya yeah. pemandu-pemandu perkhidmatan awam darat. Lah. Hmm. Ha. Satu uh, inisiatif yang bagus, bukan saja melatih pemanduan yang yeah. berkualiti, yeah. tetapi juga bagaimana kita melatih tidur dan juga uh, kehidupan yang berkualiti yeah. dengan tidur yang lebih baik. Yeah. Uh, terima kasih diucapkan yeah. kepada uh, Dr. Louis dan terima kasih kepada Puan Masita. Yeah. InsyaAllah, yeah. kita cakap pasal tidur ni yeah. banyak yang kita banyak. boleh <laughs> cakap lagi. Terima kasih. Tapi yeah. itulah dia uh, pesanan kepada pemandu di luar sana. Yeah. Kalau mengantuk itu... Uh, kalau boleh elakkan memandu yeah. ataupun dapat rehat yang okay. cukup terlebih dahulu. Yeah. Terima kasih puan terima Masita. Ya, terima, terima kasih banyak, Prof. Okey. bah itu dia berkenaan dengan microsleep. Jadi uh, perlu untuk kita menjaga dan juga memastikan kualiti tidur kita itu, uh, terutamanya mm. kalau boleh cukupkanlah panjang. Kalau saya selalunya tak cukup juga lah. <laughs> lah uh, ya. kalau dah ada anak-anak kecil ini memang ya. sukar ya untuk nak cukup tidur tapi um, kita boleh selit-selitkan juga pada waktu-waktu yang ada ke masa-masa ya. senggang itu insya